keahlian UMNO Datuk Seri Idris Harun dan Datuk Noor Azman Hassan tergugur secara automatik di bawah Fasal 20.11 dan Fasal 20.9 Perlembagaan UMNO. Demikian jelas Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan ketika ditemui pemberita di Masjid Tanah pada malam Selasa. Jelasnya, surat pelucutan keahlian yang bertarikh 5 Oktober itu akan diserahkan kepada kedua-dua wakil rakyat terbabit dalam tempoh terdekat. Fasal 20.11 dan Fasal 20.9 Perlembagaan UMNO. Seorang ahli UMNO yang cintakan parti, patuh perlembagaan tata etika ahli, dasar parti, menghormati keputusan parti kelihatan dah dilanggar. Fasal 20.11 seseorang ahli yang menang bertanding, tetapi meninggalkan parti atau bertanding sebagai klien bebas DUN atau Dewan Rakyat akan gugur keahlian dengan sendirinya. Jadi, kedua-dua fasal ini dibaca bersama, maka Datuk Noor Azman dan Datuk Seri Idris Harun tergugur dengan sendirinya sebagai ahli UMNO bermula pada semalam, katanya lagi.